Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ni berjumpa lagi murid-murid. Di bulan Ramadan ni, cikgu harap semua puasa. Alhamdulillah, kalau tanpa ada alasan, jangan anda puasa. Okey, kita ni belajar menyambung asas pengetahuan agama Islam tahun 5. Seperti biasa, sebelum kita ni memulakan sesi pembelajaran, cikgu harap semua sekali tadah tangan untuk baca doa supaya pelajaran kita ni dirahmati oleh Allah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbish shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum kita ni menyambung tajuk pelajaran harian ni, cikgu ingin mengulang serba sedikit tentang tajuk minggu lepas, iaitu berhubung dengan menghargai masa dan cara menghargai masa. Okey, sebelum itu ingin cikgu mengingatkan ada kesilapan cikgu pesan rakamur itu cikgu kononnya cikgu nyuruh buat projek kentok, projek cara menghargai masa yang mana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad. Ia menyuruh mengingatkan kita ni supaya memanfaatkan 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Okey, cikgu itu ada buat kesilapan bukan mengantar 20 April lah. Rupanya 20 April lah tu masuk cuti sudah, start cuti sudah. Jadinya kalau boleh seboleh-bolehnya lah kamu antar pada semasa mengantar HPL, tapi paksa dikedepankan lagi, iaitu dah cikgu silap 13 hari bulan April lah, bukan 20 13. Soalnya 20 April itu sudah cuti sekolah. Okey, itu pembetulan sedikit Okey, kalau macam apa namanya ni, kamu buat sudah ke tu yang latihan yang ada booklet muka surat 14. Itu kalau yang dah tahu yang terklik itu macam mana yang kan cikgu suruh tu. Lebih kurang macam itulah muka surat 14 itu. Ya ada kantonya masa muda, kalau dikirakan partnernya sebelum tua, pulang tua. Jadi kamu cari gambar, ini sebagaimana yang cikgu maklumkan suruh hari itu. Kamu cari gambar orang muda dan seterusnya. Itu sebelah kanan, sebelah kiri gambar orang tua. Artinya sebelum masa muda dan setelah tua. Okey, dan cikgu lupa juga kalau kamu buat itu, kalau muatlah pakai saja A4, kertas A4, terpulang arah kamu mau warna apa, atau mana saja. Kemudian gambarnya tu pandai-pandailah kamu mau adjust. Kalau muat ke 5 apa namanya tu, artinya 10 gambar tu muat satu kaping saja, sebesar tu. Saja satu saja, kalau tidak paling banyak pun 2. 2 kertas saiz A4 tu untuk gambar 10 gambar. Okey, pandai-pandai adjust lah Batu jadi tentang projek kamu. Okey, kita ni sambung tajuk harian ni. Tajuk harian ni pun ringkas saja. Satu tajuk saja. Iaitu hikmat menghargai masa. Hikmat artinya apa? Kebaikan kita ni pandai menghargai masa tu. Kan? Ingat kan kalau menghargai masa? Apa maksud masa dulu? Masa tu maksudnya ataupun artinya ialah waktu. Cara kita menghargai masa ialah dengan mengisi sesuatu perkara yang memberi faedah yang baik kepada kita ni. Jadi ini tajuk seterusnya ni ialah hikmat menghargai masa. Hikmat, kelebihan kita ni pandai bagi masa tu apa? Ini di antaranya, kalau boleh baca sama-sama. Di antaranya, 1, dapat mendisiplin dan memajukan diri.
Artinya kan masa atunya kadang-kadang ada biasa kita ni dengar masa atu diumpamakan seperti amas. Sebab emas satu jenis yang berharga kan. Jadinya atunya tadi mahal bah. Sebab kalau masa ni kan waktu ni mana dia dapat kita ni kan berbalik lagi semula yang berlalu tetap berlalu. Okey? Jadi itu tu pandai-pandai kita ni menghargai masa. Jadi hikmat yang pertama ialah dapat mendisiplinkan. Jadi dengan adanya masa-masa terutama kalau kamu sebagai pelajar seboleh-bolehnya kamu ada jadual waktu kamu belajar. Pukul berapa. Dia semestinya sepanjang masa tu kan belajar saja. Bukan jorobot. Pandai-pandai kamu bagi masa tu. Jadi dengan sendirinya kalau ada kamu menghargai masa tu, kamu buat jadual tu, boleh kata ni disiplin. Contohnya macam kata ni waktu sembahyang kan, ada sudah kena tetapkan kan oleh Allah. Jadi di sana kata ni dapat mendisiplinkan diri. Artinya kalau sudah kata ni tahu pukulan ni mesti kata ni sembahyang apa. Kalau misalnya waktu asar jam-jam sekian kan itu ada kan tu. Jadi dengan sendirinya kata ni mendapat disiplin. Boleh mendisiplinkan diri. Dan di samping itu dengan secara langsung boleh memajukan diri kita ni. Sebab kita ni pandai membagi masa tu. Okey? Dan seterusnya ialah yang kedua, ilmu semakin bertambah. Kalau sudah kita ni pandai tahu macam mana menghargai masa tu, insya-Allah ilmu kita ni semakin bertambah. Kan salah satunya cara menghargai masa itu caranya ialah mengulang kaji pelajaran. Bukan pelajaran maksudnya tu pelajaran yang di sekolah saja. Boleh kamu baca yang ada hubung kaitnya tu. Jadi dengan sendirinya ilmu kita ni bertambah kan tu. Disebabkan kamu pandai membagi masa tu dengan menggunakan masa tu dengan membaca atau mengulang kaji. Okey? Tu yang kedua, hikmat kita ni pandai menghargai masa. Ilmu semakin bertambah. Ilmu pengetahuan kita ni semakin bertambah. Seterusnya yang ketiga ialah tugas dapat diselesaikan tepat pada waktunya. Kalau misalnya tugas kamu sebagai seorang penuntut, seorang pelajar, kalau dibagi homework, classwork kah, kalau kamu pandai mendisiplinkan, kita ni sudah berdisiplin tadi insya-Allah apa tugas yang kena bagi itu selesai pada waktunya. Jangan biasa ditunda-tunda. Ditunda-tunda tu artinya sekarang tu kamu buat esok lagi sama jom mengantar minggu depan. Esok lusa tu kamu buat. Jangan macam itu. Kalau kata ni sudah ada jadual-jadual tertentu, mungkin indah mustahil kan kamu dalam kata ni mau je kata ni kan ada masa untuk bersukan, bermain. Bermain itu tidak dilarang, tapi pandailah kata ni membagi masa. Jadi kalau kamu sudah pandai kamu menghargai masa tu, dengan sendirinya tugas kata ni itu dapat diselesaikan. Okey? Dan seterusnya yang keempat ialah dihormati dan disukai oleh orang lain. Memang orang suka. Kalau kata ni tahu, ini secara langsung dihormati dan disukai oleh orang lain ni, artinya kalau kamu berjanji tu berlurus bah. Okey? Insya-Allah kalau orang yang sudah pandai berdisiplin dan tahu macam mana menghargai masa tu, boleh jadi ia pandai tu. Kalau misalnya berjanji pukul jam macam ni, pandai juga kata ni menganu tu. Biasa kalau katalah kamu ada majlis, kalau kamu ada berjanji sama kawan kamu, kata ni pandai men-set jam tu kan. Kalau misalnya kalau kata ni sebelum tadi jumpa kawan tu, tadi mandi dulu. Misalnya kamu mandi biasa berapa minit. Pandai kamu adjust tu. Lepas tu kamu bausai macam mana. Jadi kalau misalnya kata ni berlurus menepati janji tu,
Dengan sendirinya orang itu hormat. Si anu tu dah dapat tani berjanji sekian-sekiannya. Benar tunya, lurus tunya. Kalau nya kata ni pukul 7 tu, pukul 7 datang. Ataupun kadang-kadang sebelum pukul 7 datang, tu sudah tunya. Jadi orang itu pun kita ni rasa orang itu menghormati kita ni. Dan orang suka arah kita ni. Sebab kita ni berjanji itu lurus. Sebab orang itu tahu macam mana masa itu adalah sangat penting. Okey. Seterusnya yang kelima ialah dapat mengukuh dan meningkatkan ekonomi. Dapat mengukuh hati, menguatkan lagi ketani punya ekonomi. Kalau sudah kamu pandai menghargai masa tu, tentulah ketani dapat mengukuhkan ekonomi ketani. Kamu sudah ada sekian-sekian, kamu target. Dengan sendirinya ketani punya pendapatan ataupun ketani punya nilai pekerjaan itu baik. Kalau nilai pekerjaan itu yang sudah ketani buat itu baik, dengan sendirinya kalau orang bekerja dapat meningkatkan dia punya ekonomi. Okay, yang kamu sebagai pelajar, ketani kamu sudah pandai mengulang kaji pelajaran, dengan sendirinya keputusannya pun baik. Kalau misalnya anda katalah orang itu lagi kalau ikut bertanding ke, misalnya ia suka buat kerangan. Jadi anda mustahil ia mungkin ikut satu pertandingan ke apakah. Jadi ia boleh meningkatkan ekonominya. Okey? Itulah di antara hikmat kebaikan ketani pandai menghargai masa. Ketani dalam Islam ini pun memang mengalu-alukan tentang orang yang pandai menghargai masa itu. Ingat sebagaimana dalamnya cikgu dalam surah Al-As itu, ya Allah Ta'ala itu dalam Al-Quran sendiri tu mengatakan bahawa manusia itu senantiasa dalam kerugian kecuali orang yang pandai menghargai masa. Ia pandai menggunakan masa itu dengan perkara-perkara yang baik. Bukan yang indah berfaedah. Okey, itu saja untuk mingguan ni. Insya-Allah kita ni akan menyambung pelajaran yang lain lagi. Okey, setakat ini itu saja. Ini untuk tajuk ini ketani buat, kamu buat lagi, kamu tambah lagi satu muka surat tu sebab itu minggu lepas cikgu belum menyuruh mengantar. Sebab ini tambah satu page saja. Muka surat 16. Okey, hari tu cikgu buat suruh buat sampai sampai 15. Ini tambah satu page lagi iaitu hikmat menghargai masa. Itu saja. Jadinya kalau boleh kamu antar paling akhir sebelum cuti sekolah. Cuti sekolah perasan cikgu 19 itu sudah start, iaitu sama-sama cuti nuzul Al-Quran. Jadinya sama ada kamu antar 13 bulan masa Rabu HPL ataupun paling akhir pun sebelum sebelum cuti sekolah. Supaya cikgu pun dapat mencek kamu punya kerja tu. Okey. Tolong beri kerjasama. Okey, itu saja cikgu rasa. Okay, seperti biasa sebelum kata ni meninggalkan pelajaran ini, kita ni baca doa dulu supaya apa-apa yang kita ni pelajari tadi itu mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, terah tangan semua sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Okey, selamat berpuasa.